two. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. Fight.
KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You win. 필살기 같은 건 없어. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. You win. 필살기 같은 건 없어. Round 1. Fight. Oh!
KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Come on. You win. 필살기 같은 건 없어. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Great. Final round. Fight. Ah!